Pergi atas pergi bawah. Pergi atas pergi bawah. 3 minit. Tak lepas tu. Kereta nak masuk. Oh, good. Oh my god. Ya. Sekarang dah sampai Dah sampai Kuala Lumpur Rimba. Okay, dengan geng-geng budak-budak Dominos Angler. Ni lah fishing kolam ni. Layan santai-santai hari Minggu. Bawa anak-anak ke Mambel lah. Okay, ni untuk bayaran kolam ni lah. Kolam udang ada. Ni untuk kolam ikan lah. Bagi satu juta. Waktu operasi dia. Kan yang pertama kita lah. Ui, terbaik lah. Yosha. Kan yang pertama. Double strike. Oh. Nak ikan gigi. Kita try pot larangan ni tilapia. Buat tadi gumpau. Sambung lagi. Kita tengok apa yang ada. Ciao. First strike. Late base. Okay, ikan pertama merah bawah dia. Baik. Spot ni dia daripada air bukit. Tu dia turun ke tadan air sebelah atas. Tu dia baru sampai kat longkang ni lah. Spot ni my shop lah kalau korang nak pagian. Best lah. Member dah 2 ekor strike ya.
Strike. Yes. Ni yang black base fresh water. Gosh. Besar. Sebabkan tadi tangkap big fish, so tadi pun betul aku tak bawa mata kain. So sampai sini je aku mancing. So aku mancing orang lah. Bagi orang muka-muka yang bangar ni lepas pagi kan. Jadi cuma doa. Okay. So terima kasih lah kepada yang tengok video ni. Okay, jangan lupa like, subscribe, komen kat bawah. Okay. Ciao, thank you.